Dan Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Pemaaf. Dia sentiasa memaafkan orang-orang yang meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali dalam dua keadaan. Yang pertama, ketika matahari terbit daripada barat. Dan yang kedua, ketika nyawa ditarik ke halqum. Kata Allah tu Maha Pemaaf, Maha Pengampun. Allah memaafkan apa juga keadaan kita. Tapi kenapa dua ni Allah tidak memaafkan hamba-hambanya? Pertama, ketika matahari terbit daripada barat. Yang kedua, ketika nyawa ditarik ke halqum. Kenapa tuan-tuan sekalian? Kerana ketika itu orang bertaubat bukan kerana menyesal, tapi kerana takut. Ketika matahari terbit barat, manusia ketika itu takut. Ya Allah, ampunlah ya Allah. Dan ketika nyawa ditarik sampai ke halqum. Kalau kita baca sejarah, Fir'aun sering engkar dan mungkar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi ketika dia nak lemas, apa dia kata? Amantu bi Rabbi Musa, aku beriman dengan Tuhan Musa. Tapi ketika itu Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengampunkan dia.